Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muslimin dan muslimat yang dihormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, selamat kita bertemu kembali dalam siaran ini untuk kita insya-Allah meneruskan pengembaraan kita di alam firman dan penghayatan kita pada apa yang diturunkan kepada Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang akhirnya menjadi pedoman, panduan, pegangan, bahkan peringatan buat kita semua. InsyaAllah kita akan meneruskan dalam siaran ini surah At-Takwir yang bermula dengan firman-firman Allah. Terdapat di permulaan surah At-Takwir ini 12 petanda kiamat, fenomena kiamat, yang mana sebahagian daripadanya walhamdulillah telah pun kita hayatinya dalam 3 siaran yang lalu, iaitu menerusi firman Allah Subhanahu wa taala ba'da a'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Idza syamsu kuwirat, apabila matahari diputarkan, dihilangkan cahayanya. Wa idzan nujumun kadarat, dan apabila bintang-bintang gugur bertaburan, berserakan. Wa idzal jibalu suyirat, dan apabila gunung ganang diterbangkan, maksudnya setelah dileburkan, dihancurkan, lalu diterbangkan. Ayat yang keempat, petanda kiamat yang keempat, wa idzal 'isyaru 'uttilat, dan apabila unta-unta betina yang bunting dibiarkan, tidak diberikan perhatian. Wa idzal wuhushu husyirat, dan apabila binatang-binatang liar ini terhimpun ataupun dihimpunkan, yang besar maupun yang kecil. Dan ini adalah ayat yang kelima. Ayat yang keenam yang terakhir kali kita ambil, kita hayati dalam siaran yang lalu, wa idzal biharu sujjirat, dan apabila lautan sujjirat sebagaimana yang telah pun sama-sama kita laluinya dalam siaran yang lalu, ia mengandungi beberapa tafsiran, antaranya bercampur baur. Nah, ini 6 daripada 12 fenomena kiamat. InsyaAllah, izinkan saya dalam siaran kali ini mengajak para jamaah kita meneruskan penghayatan kita, rasa gerun kita terhadap kedatangan kiamat ini, seperti mana yang Allah wartakan, Allah firmankan dalam banyak ayat-ayat dan banyak surah-surah, termasuklah surah At-Takwir yang sedang kita perkatakan. Fenomena kiamat yang ketujuh, firman Allah, wa idzan nufusu zuwijat, dan apabila an-nufus, tiap-tiap diri, zuwijat, disatukan,
dengan pasangannya ataupun dipasangkan kembali. Ini ayat 7. Kita hayatinya dulu jemaah, insya-Allah. Wa idzan nufus, apabila tiap-tiap diri, maknanya tiap-tiap orang lah, zuwijat. Memanglah kadang-kadang diterjemahkan perkataan zuwijat tu dikawinkan, tapi yang dimaksudkan di sini zuwijat dikawinkan, maknanya disatukan kembali. Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi dalam kitab tafsir beliau, At-Tafsir Al-Kabir, beliau menghuraikan makna pertama bagi an-nufusu zuwijat adalah setiap roh akan dipertemukan kembali dengan jasadnya. Apabila kita meninggal dunia, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, akan terpisahlah roh daripada jasad, yang mana roh kita ini akan apabila jasad kita ini disemadikan, dikebumikan di dalam tanah, roh kita tidak. Roh kita akan bangkit, sebab roh kita berada di alam barzakh. Jasad kita masih berada di dalam tanah, di alam dunia ini. Maknanya sikit demi sedikit, lama kelamaan hancurlah. Kecuali orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala. So jasad kita akan hancur. Jadi bila nanti kiamat berlaku, maka setiap roh akan dipertemukan kembali dengan jasadnya. Itu pandangan ataupun tafsir yang pertama. Yang kedua, tafsirannya adalah setiap roh akan dihimpunkan sesuai dengan kelompoknya, yakni kelompok roh dengan roh. Kalau yang pertama tadi, zuwijat, wa idzan nufusu zuwijat, roh dikembalikan, disatukan kembali dengan jasad tiap orang lah. Tapi yang tafsiran yang kedua, setiap roh dihimpunkan, maknanya roh, contohlah, maaf cakap pinjam nama, roh si Ahmad, roh Ali, roh Usop, contoh je, pinjam nama, roh Timah, roh Tipah, roh Tijah, pinjam nama juga, akan dihimpunkan roh-roh ini. Dan ini ditukil oleh Al-Imam Fakhrul Razi, iaitu dari surah Al-Waqi'ah ayat 7 hingga ke 11, di mana ayat-ayat 7 hingga ke 11 dari surah Al-Waqi'ah ini Allah berfirman, wa kuntum azwajan salasah, dan kamu pula menjadi 3 puak, iaitu dihimpunkan kepada 3 kelompok. Kelompok yang pertama, ayat 8 surah Al-Waqi'ah ini, fa ashabul maimanati ma ashabul maimanah, iaitu yang pertama sekali puak kanan. Alangkah bahagianya keadaan puak pihak kanan ini, golongan yang sebelah kanan ini. Yang pertama, wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'amah, dan puak mash'amah, puak kiri. Kalau tadi tafsirannya, terjemahan yang pertama tu ashabul maimanah, pihak kanan. Yang ini pula ashabul mash'amah, pihak kiri. Maka pihak kiri ini alangkah
tersiksanya, azabnya pihak kiri. So, yang kamu ini wa kuntum azwajan salasa, kamu menjadi tiga pihak, tiga puak. Puak yang pertama puak kanan, puak yang kedua puak kiri, ashabul maimanah dengan ashabul masy'amah. Dan ayat yang ke-10 surah Al-Waqi'ah ni Allah firmankan, was-sabiquna as-sabiqun ulaikal muqarrabun. Ini ayat 10 dan ayat 11 surah Al-Waqi'ah. Was-sabiquna as-sabiqun. Dan puak yang ketiga ni pula adalah orang-orang yang telah mendahului. Mendahului maksudnya mungkin mendahului masuk syurga kot. Mungkin juga mendahului masuk neraka. Tapi bila mana ayat 11 Allah firmankan ulaikal muqarrabun, maka jelaslah puak yang ketiga adalah puak yang lebih awal, lebih dahulu masuk syurga berbanding dengan puak kanan. Ashabul maimanah masuk syurga juga, tapi puak yang ketiga ni yang dikatakan was-sabiquna as-sabiqun, mereka masuk dulu. Mereka adalah orang-orang yang mendahului masuk syurga. Yalah, sudah pastinya lah selepas para nabi dan rasul dan sebagainya. Maka muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kembali kepada apa yang ditafsirkan, tafsiran kedua oleh Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi dalam kitab tafsirnya At-Tafsir Al-Kabir, iaitu yang mana setiap roh itu akan dihimpunkan, dikelompokkan, dihimpunkan sesuai dengan kelompoknya. Ketiga, tafsiran yang ketiga, roh dikelompokkan berdasarnya kepada ketaatannya. Roh dikelompokkan berdasarkan ketaatannya kepada penguasa di zamannya. Wah, ini tafsiran yang agak unik sikit. Kalau tafsiran yang pertama, roh dikembalikan, disatukan kembali dengan jasad. Tafsiran yang kedua, roh-roh ini dikelompokkan, disatukan dengan kelompok masing-masing. Ashabul maimanah, ashabul masy'amah dan was-sabiquna as-sabiqun. Dan tafsiran yang ketiga, roh ini pula dikelompokkan berdasarkan ketaatan dia. Kepada ketaatan dia, rasa taat dia kepada penguasa di zaman dia. Firman Allah di surah As-Saffat ayat 22. Uhsyurul ladzina zalamu. Allah berfirman kepada malaikat, Uhsyurul ladzina zalamu. Himpunkan orang-orang yang zalim itu. Yang zalim, yang suka menganiayai orang, hatta zalim terhadap diri sendiri, yang mana Allah perintahkan ia untuk lakukan sesuatu ketaatan, dia tak buat. Sebaliknya, Allah larang daripada sesuatu yang diharamkan oleh Allah, malah itu yang dia buat. Maka orang-orang yang zalim ini Allah perintahkan kepada para malaikat, himpunkanlah mereka. Wa azwajuhum, dan orang-orang yang berkeadaan seperti mereka. Perkataan wa azwajuhum memang ada tafsiran mengatakan isteri-isteri mereka. Betul. Maknanya suami dengan isteri. Tapi ada tafsiran seperti mana yang di sini, iaitu wa azwajuhum maknanya dengan orang-orang yang sama keadaan dengan mereka, iaitu sama-sama zalim seperti mereka.
wa ma kanu ya'budun. Kumpulkan orang-orang yang zalim dan orang-orang yang sama zalim dengan mereka, berserta juga dengan wa ma kanu ya'budun, serta benda-benda yang mereka sembah. Kumpulkan. Bukankah neraka Jahannam ini Allah Subhanahu wa taala bahkan menjadikan bahan pembakarnya yang menjadikan bahan pembakar bagi api neraka itu adalah daripada kalangan manusia dan juga jin. Maka begitulah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. So, ini adalah merupakan tafsiran huraian fenomena kiamat yang ketujuh. Wa idzan nufusu zuwijat, apabila setiap diri itu dipasangkan. So ada 3 tafsiran. Dikembalikan kepada rohnya masing-masing, disatukan dengan kelompok-kelompoknya, dan dihimpunkan bersama dengan orang-orang yang zalim seperti mereka. Yang ini lebih terkhusus kepada orang-orang yang melakukan kezaliman, termasuklah berserta dengan benda-benda yang mereka sembah. Fenomena kiamat yang ke-8, Allah berfirman pada ayat 8 dan 9, wa idzal mau'udatu su'ilat, dan apabila anak-anak perempuan, bukan sekadar anak perempuan, tapi mau'udah memberikan juga makna yang ditanam hidup-hidup. Kalau anak perempuan tu ramai, tapi anak perempuan yang ditanam hidup-hidup, maknanya lahir saja anak perempuan itu ditanam. InsyaAllah akan kita hayati. Ialah ini merupakan sebahagian daripada adat kebiasaan segolongan orang-orang bangsa Arab di zaman Nabi SAW, bahkan sebelumnya. Apabila anak-anak perempuan ini ditanam hidup-hidup, su'ilat, ditanyai. Anak-anak perempuan yang ditanam hidup-hidup ditanya, bi ayyi dzambin qutilat, bersebab dosa apakah mereka itu dibunuh. Lah, sebab apa? Dosa apa? Mereka yang baru dilahirkan lalu ditanam hidup-hidup, dibunuh, qutilat. InsyaAllah kita akan lihat kenapa yang ditanyai anak perempuan yang ditanam tu, padahal yang menanam mereka hidup-hidup adalah ibu bapa mereka. Bukan ibu bapa yang ditanyakan, tapi anak-anak perempuan yang ditanam hidup-hidup itulah yang ditanyakan. So ini ayat 8 dan 9 yang menjadi fenomena kiamat yang ke-8. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, sebagaimana yang disebutkan tadi, sebahagian daripada masyarakat Arab jahiliyah mempunyai satu kepercayaan yang mana anak perempuan selalunya ataupun sebahagian besarnya akan bawa nasib malang. Ada orang cakap bawa sui. Orang Melayu cakap, maaflah, mungkin bahasa kurang sopan, bawa sial kepada keluarga, terutamanya kepada ibu bapa. Apa pasal? Ialah hidup di zaman jahiliyah, kadang-kadang
antara satu puak, satu kaum berperang dengan puak yang lain. Satu puak nak menguasai puak yang lain, dia serang. Dan ini sering berlaku. Dan yang sering tidak dapat mempertahankan diri adalah kaum wanita, anak-anak perempuan. Maaf cakaplah, ada di antara mereka yang langsung dibunuh, ada di antara mereka yang, maaf cakap, diperkosa dan sebagainya. Bukan setakat itu aja. Malah ada dalam kepercayaan sebahagian masyarakat Arab jahiliyah, anak-anak perempuan ini tak dapat bantu keluarga. Kalau anak laki-laki masih ada tenaga, boleh keluar, turut memburu, cari makan, bantu keluarga. Mungkin ayah dah tua, sakit. So yang diharapkan, buat kerja-kerja keras anak laki-laki. So anak perempuan biasanya kat rumah sajalah. Jadi kepercayaan-kepercayaan seperti ini yang merendahkan martabat kaum wanita dan memang ada daripada dalam masyarakat jahiliyah. Menanam anak perempuan hidup-hidup. Itu yang mereka lakukanlah. Dan ada beberapa sebab yang lain dalam kepercayaan. Anak perempuan ini bawa kefakiran, kemiskinan pun ada juga. Jadi anak-anak perempuan ini nak dilahirkan saja terus ditanam. Maaf, dalam kitab Al-Asrul Jahili oleh Syekh Dr. Syauqi Dhaif ada dihuraikan tata ataupun cara masyarakat Arab jahiliyah bila menanam anak perempuan hidup-hidup. Ada di antara mereka yang begitu tega. Bila si ibu masa nak melahirkan, maka akan diletakkan di atas para ataupun di atas ambin. Kemudian di bawah ambin itu sendiri ada lubang, berlubang tengahnya. Dan di bawah ambin itu tanah yang dikorek ataupun disediakan lubang. Dilubangkanlah maknanya tu, dikorek tanah tu. Jadi bila si ibu ni melahirkan anak, lalu si mak bidan ini mendapati yang anak perempuan, anak yang dilahirkan itu anak perempuan, terus saja ditanam. Terus saja ditanam. Tak payah nak tunggu dengar anak ni nangis lama-lama ke apa ke. So sampai gitu sekali muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Mungkin bagi kita menganggap perbuatan yang kejam, tapi kerana ini dah menjadi adat, dah menjadi mitos, dah menjadi kepercayaan malah, bahawa anak perempuan ini bawa nasib yang malang. Jadi sebelum nasib malang itu menimpa keluarga, maka awal-awal lagi anak-anak perempuan itu dijadikan al-mau'udah, ditanam hidup-hidup. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, apabila Islam datang, Islam yang diajarkan, yang diperkenalkan oleh Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menghapuskan kepercayaan-kepercayaan seperti ini. Menghapuskan. Sebab itu dalam Al-Quran terdapat firman-firman Allah yang begitu banyak, yang mana perkataan ataupun kalimat yang akhirnya dimaksudkan dengan malaikat. Malaikat digunakan lafaz muannas, lafaz feminin. Seumpamalah, contoh saja, surah An-Nazi'at,
Allah berfirman, "Wan-nazi'ati gharqa, wan-nashitati nashta." Demi para malaikat yang mencabut nyawa manusia ini dengan gharqa, dengan paksa. Dan demi para malaikat yang mencabut nyawa manusia dengan lembut. So ada malaikat yang mencabut nyawa manusia, sesuailah manusia ni, si Pailang ni dicabut dengan keras, dengan paksa. Kau tak nak mati aku cabut. Mati juga. Cara keras, cara paksa. Wan-nashitati nashta. Demi para malaikat yang cabut nyawa manusia tu dengan lembut. Memang orang pada dasarnya itu bersifat lembut, baik, santun kepada orang lain. Malaikat nak cabut nyawa dia pun cara lembut. Yang hendak kita lihat di sini adalah itu contoh di mana para malaikat ini Allah firmankan wan-nazi'at, wan-nashitat, iaitu lafaz-lafaz muannas, perempuan, feminin, sebagai sindiran kepada orang-orang Quraisy yang percaya bahawa para malaikat ini adalah makhluk-makhluk yang lemah. Makhluk lemah. Sebab itu selalu dalam mitos mereka, dalam pemikiran mereka, khayalan mereka, selalu, hatta bukan masyarakat Arab saja, masyarakat Eropah pun selalu dianggap para malaikat ini adalah angels. Angels, iaitu para malaikat yang dikatakan sebagai anak-anak perempuan Tuhan. So, poin kita di sini adalah anak perempuan. Jadi, Tuhan ni ada anak perempuan. Dan anak perempuan mereka, anak perempuan Tuhan ni adalah para malaikat. Itu menjadi kepercayaan. Keduanya sebagai menunjukkan kalau anak perempuan tak kuasa, tak berdaya. Sebab itu dalam surah Al-Alaq, bila mana Allah mencabar orang yang menentang dakwah Nabi SAW yang diketuai oleh Abu Jahal, Allah sampai mencabar dia. Cabar. "Falyad'u nadiyah." Panggil ahli kumpulan dia. Kalau dia tak puaskan, dia tak yakin, tak percaya tentang keupayaan dan kekuasaan Allah, okey, panggil ahli nadinya, nadiyah, orang-orang, member-member dia, panggil. "Sanad'u zabaniyah." Cukup memadai kami memanggil Zabaniyah, iaitu malaikat Zabaniyah. Contoh yang kita datangkan ini adalah perkataan Zabaniyah, iaitu lafaznya juga lafaz feminin, perempuan. Yang dimaksudkan adalah malaikat. Ini semua sindiran Allah. Jadi kembali kepada Islam membasmi kepercayaan, menganggap kaum wanita ini, maaf cakap, bawa sway. Kaum wanita ini tak dapat membantu keluarga. Kaum wanita ini adalah kaum yang lemah dan sebagainya. Memang kalau Islam letakkan wanita ini sebagai lemah, tapi ada peranan kaum laki-laki. Namun bukan persoalannya di sinilah yang ingin kita perkatakan. Kita nak lihat di sini adalah teguran Al-Quran. Maka dengan teguran-teguran Al-Quran, teguran-teguran Nabi sendiri, adat kepercayaan seperti ini dibasmikan. Kepercayaan orang-orang perempuan membawa malapetaka. Maka sewajarnya orang-orang perempuan waktu masih bayi lagi, waktu dilahirkan lagi, biarlah ia menjadi mau'udah, iaitu yang ditanam hidup-hidup. Kita hayati sedikit firman Allah di surah Al-Isra ayat 31.
di mana Al-Quran pada ayat tersebut menegur perbuatan menanam ataupun membunuh anak. Tak kira, kadang-kadang laki-laki pun mereka bunuh. Ini dalam situasi yang lain, masyarakat lain. Apa firman Allah? وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاقٍ. Dan janganlah kamu membunuh anak-anak kamu khasyata imlaq, kerana takutkan kepapaan, iaitu takut kamu menjadi papa, takutkan kamu menjadi miskin. Nahnu narzuquhum wa iyyakum. Kami sendiri, kata Allah, kami, yakni Allah, narzuquhum, beri rezeki kepada mereka, wa iyyakum, juga kepada kamu. Bukan kamu yang beri rezeki kepada mereka, dan bukan mereka juga beri rezeki kepada kamu. Bila mereka dapat membantulah umpamanya, bukan maknanya mereka yang beri rezeki. Yang beri rezeki tu nahnu, kami, Allah. Inna qatlahum kana khit'an kabira. Sesungguhnya perbuatan membunuh mereka itu adalah satu kesalahan yang besar, kata Allah. So, jangan bunuh anak-anak kamu. Ini surah Al-Isra ayat 31. Dan ayat seperti ini semakna dengan ini, similar pengertian seperti ini ada di beberapa tempat. Jadi ini teguran Al-Quran lah sebagai contoh menunjukkan bahawa Islam yang dibawa oleh Nabi SAW seperti mana yang disebutkan tadi adalah sebuah agama yang penuh sejahtera. Hatta Al-Quran pun bila mana menyentuh orang yang nanti masuk syurga, orang yang beramal salih, min zakarin wa unsa, tak kira yang laki-laki yang perempuan, samalah. Bukan maknanya yang akan masuk syurga tu laki-laki je, perempuan tak masuk, tak mungkin. Kembali kepada persoalan tadi sebelum kita berpindah ke fenomena yang seterusnya. Mengapa anak-anak yang ditanya? Anak-anak, wa idzal mau'udatu su'ilat. Apabila anak-anak perempuan yang ditanam hidup-hidup ditanyai, bi ayyi dzambin qutilat, bersebab dosa apakah mereka tu dibunuh. Jadi patutnya yang ditanya ibu, bukan anak. Macam kita sebutkan tadi, yang ditanam tu si anak perempuan itu. Ia dilakukan oleh ibu ataupun ayahnya. Patut yang ditanya ibu dan ayahnya lah. Kenapa kau buat macam tu? Kenapa kau tanam anak perempuan kau hidup-hidup? Tapi yang ditanyai anak perempuan tu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, sekali lagi kita menukil tafsiran daripada Imam Fakhruddin Ar-Razi dalam kitab tafsir beliau, Tafsir Al-Kabir. Beliau menghuraikan sebab bayi ditanyai, yang dibunuh tu anak perempuan tu, yang ditanyai bagi membuat, tujuannya adalah untuk memberikan jawapan yang akhirnya kalau mereka berikan jawapan yang mana akan membuat si pembunuhnya lagi bertambah pilu. Maksudnya bila ditanya, bukan setakat ditanya gitu aja, tapi sudah pastinya ditanyakan di hadapan ayah dan ibu dia. Biar mereka lebih terasa. Biar mereka lebih terasa. Yang mereka ni mungkin pada ketika melakukan perbuatan itu, mereka tak sedar. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ada 3 sebab pembunuhan bayi perempuan di zaman jahiliyah yang dinamakan al-mau'udah. Ada yang dilakukan ataupun ditanam hidup-hidup ini. 3 sebab.
Pertama, ibu bapa miskin dan anak perempuan tidak memberi apa-apa faedah. Menambah kemiskinan lagi ada. Ini yang pertama. Sebab yang pertama, ibu bapa bila dapat anak perempuan aja terus ditanam hidup-hidup. Kedua, juga tadi ada kita sentuh sedikit, kebimbangan anak-anak ini, iaitu terutamanya anak-anak perempuan ini, akan terjerumus ke lembah kemiskinan. Itu dia. Dijadikan pelayan, maaf cakap, dijadikan sebagai mangsa pencerobohan dan sebagainya. Yang ketiganya, dikhawatiri menanggung aib akibat kemungkinan diperkosa dan menjadi hamba akibat tertawan dalam satu-satu peperangan. So, ini 3 sebab utama antara yang diberikan ataupun yang dikaji oleh manusia kenapa orang-orang di zaman jahiliyah menanam anak perempuan mereka hidup-hidup. So, sebenarnya menanam anak perempuan hidup-hidup ni, membunuh mereka ni, bukan setakat berlaku di zaman jahiliyah saja. Di zaman moden, istilahnya zaman moden, zaman canggih kita ni pun begitu. Malah kadang-kadang lebih kejam. Kalaulah anak perempuan di zaman jahiliyah ditanam hidup-hidup, dah tangisan dia langsung tak didengari. Tapi ini tidak. Ada yang ditinggalkan di tempat pembuangan sampah. Ada yang dah lahirkan anak perempuan, anak itu tak lagi sekarang, tak kira laki-laki ke perempuan. Dia tak suka, dia tak nak anak perempuan tu, takut ialah ada sajalah kesalahan yang si mak ni dah buat dan sebagainya. Kadang dicampakkan daripada tingkat atas. Dibuat gitu aja. Kan kejam. Tapi inilah yang berlaku. Masyarakat moden, masyarakat canggih, masyarakat dunia gadget yang hebat, pakai touch saja semuanya jalan dan sebagainya. So, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, akhirnya kita dapati inilah fenomena kiamat yang ke-8, iaitu apabila wa idzal mau'udatu su'ilat, anak-anak perempuan yang dilahirkan, ditanamkan hidup-hidup, bi ayyi dzambin qutilat, akhirnya mereka ini ditanyakan bi ayyi dzambin qutilat, bersebab apa, dosa apakah. Padahal anak yang dilahirkan belum ada sebarang dosa. Kalau yang berdosa tu pun mak dan bapa dia, bukan dia. Tapi dia menjadi mangsa, ditanam hidup-hidup. Dan mereka ditanya. Macam yang dikatakan tadi oleh Imam Fakhruddin Ar-Razi, menjelaskan bahawa biar menambahkan rasa pilu, rasa bersalahnya mak dan bapa mereka yang buat benda tu, iaitu yang menanam anak perempuan mereka hidup-hidup. InsyaAllah siaran yang akan datang kita akan sambung lagi fenomena kiamat yang seterusnya, yang ke-9. Kita hanya dapat menghayati satu fenomena dalam siaran ini. Terima kasih muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah kerana sudi bersama-sama menghayati siaran ini. Mudah-mudahan ia sedikit sebanyak firman-firman Allah ini menjadi pedoman kepada kita, yang mana akhirnya tak kiralah anak-anak tu lelaki ke perempuan ke, ia merupakan anugerah Allah. Anugerah Allah kepada pasangan yang mendirikan rumah tangga. Pasti setiap anak-anak ini akan membawa keceriaan dan kebahagiaan di mana saja peringkat hidup.
Malah anak-anak ini juga boleh menjadikan kita ini semakin taat kepada Allah, semakin mendekatkan diri kita kepada Allah. Bukankah sedekah yang paling afdal adalah nafkah yang diberikan kepada keluarga, seperti mana maksud sebuah hadis? Yes, begitulah. Ini semua adalah ajaran Islam yang kita amalkan, insya-Allah. Terima kasih sekali lagi. InsyaAllah kita bertemu dalam sesi yang akan datang. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.